flashback. Ara ithin du sunanga mojangai su. Agar rujunu kusura. Kamani gena magya. Kimira dinne zaga kanna kai. Ain kaman cha kotta na khalam na gibe kotta na kanna tamna naila na ta. Yijite yo jilam na be gna yo. Hai lagapar khulumbai nungthangman ko angni be en muhilari channel aw gosa gurbo jeng borainani lagrebai. Mathen bawna da nei be duliyaw besebang bagabang mai dong jenganaw. Amprai be mai ko aya phoran hodo are birat sandung janani dong dini. Ereine babo sani santam jabai beseba sandung amprai sanchu putira orai badi thanana haya engkhaine da mailamna lan nagide nunga bathai denang bothera ise demilulu jabathai mairunga munjagagan amprai ang ganga thopak lengaini ro daina za lagese balu bala o oi aya mailam nukstadamle dai gorom ma phondu ba Aya mai lam ne kita langde sandung dung na yau ne demi batay digdar zakan na ne. Panjia kurum de tahu takan hubu makan sana ne dunge. Napa mencium cintin bebe dunge. Ai ai, sandung olam na lan ne hude bima ya. Kamu nak makan tuh? Kamu dung kagak sandu a? Kamu kini le yang baik. Tak kali ni pengen kita bay dunge, bay yang se. Hei, basgadu nan tabai mai rumah bu dung kain na ne. Beda mai rumah isi kum zabai. Mbe ye shi uru mo mo nang gun mek. Ama gun pai. Kosa. Kosa de batran nga pai ning ini pai juna horang puran ni pai musri gang baba ni na ning ini pai bon na lohor sani pai. Kira pai zali ni sir bet. Di. Nande ri. To shi undu na taba tai ma ba. Do shi ni batra da bung ning pung ni bai chi na ni yong dong bai dong ning mi chi bai za khang na ni undu phi le bai ki na ni undu phi le bai ha shi na ni undu phi le bai ning i bis na yong dong bai dong i bis na khu ning garan thang na hala man na ese ras kumar bai di bis na kang lam na phi deng khani mate ning ni gadan bis na yong undu ya man so ma i bis na khu ning garan thang na hamla sei ma dong li ning a jun di Nai lo siu nai ming nai kiti bina mana nge ha? Makai beri kalau dun makai, nunggu sungai ni bahaya nauru nabe dong sang. Keng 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 bat rapor kebab keng keng ulta ultaan papi dah kan. Ina umen lo sebuk lay tar bayli. Ah, dah nunggu tu tulah bateri tuju nai dah kan. Bi mari beran se. Haya bahaya kan nge, kasih ni bapa kan nge. Haya de, haya de, haya de, haya de, haya de nunggu harus mau de, ang haya de, harus mau de, ay tan lang de nai. Apa ni kelipan ni kursi kelipan ni kursi kelipan tak ada orang le, deh song, kata siapa ini, ini lam yang jengsi ni pun ini hai terlalu. Lam yang jengsi ya, ha? Kita siang pergi song, ah ini jeng mai ke mabuk di mana kan, ni ni pergi rail wilayah, ni ni lah, sky, kerana ni pergi si sky orang tu ni cikgu, ni. Ini kerlam kangbai, lam kangnan ini saya selah. Iran, kurma yang penatana ini si tanda zaman ini saya kurum sendiri lagi si. Air botol ini aja supaya dong ya. Tapi si tanda sal, pernah? Wah, apa yang mau dusun ini? Ya? Wah, apa yang suka dusun? Mengenai apa? Mai belum bau bai? Mengenai kurma? Hah? Mengenai apa? Wow.
Eh, nung ni di di domor doang ke domor de? Domor de? Lihat, aing kemarin cek kota nak kelam naik ke dia kota nak nang tamu nang lain lagi. Yesi cek yosilam nabi kena, yosilam nabi kini kota nak kelam naik ke tangan kemarin cek orang lain lagi. Ekstrem. Lam kerana risi kelam kerana risi kelam kau naik nong nasi nak tiga sini. Jika lam kerana ni, ini no kota nak kebana kena. Roh lam kerde. Mungkin lagi sini kamera ke, pelik siapa kalau dalam. Zahate inwa kamera ke? Kamera tu ni zaka kan mana ke? Nih tu ni, ya tu ni, yo. Nukar ini kampar nasi anda zaka mana? Roh tenri ni. Sama. Nih langsung tu. Gula maman. Langsung tu. Apa nak bincang lagi? Ini semua lemas. Yeah, time zaman silam, zaman Pirat kostu video mana ni? Saya cuma si pon horror ada, boleh raga sangkap yang ni. Kamera angle arir jangan dek itu. Si kehelai ni macam tu, engkar bahagian noni. Khatam. Pernah. Pernah. Dengan dia kah mana dia parah bintai, naik pun, kau kau buat apa nengah? Mana ada? Apa? Apa dia nama? Ambil ini lagi ke mereka? Ambil juga. Kamu nak kah lagi apa dia? Ah, buat lantar sok. Ayuh, buat apa ya? Ibu buat lantar dia. Ah, yang nak selawat saya ni perlu kumur. Ibu tu susun kan nasi nak. Nenek.
咱们怎么嘛，妈没有姑娘，我怎么了？那几，那不是过来嘛？妈，你知道，那妈就比你大吧？咱娘没出来。啊，我妈是个好不容易的。我娘家是哪个红的？我家是哪个？哪个？哪个媳妇？啥子的？ 아빈 버자 애가 나 빌로 successful Lebar torena ni zilam ya birat kosto isudu menar besra torena ya di rumah nak ukena soke kau batam nasi kau batam nasi mana nai spin nama isu ya beli je ba beli nai mampir beli nai mampir cuy beli beli mampir itu mana wah di rumah ni ada berapa tu ha di rumah ni ada berapa tu mah birat tu kulele kubur ikhraj ba Dabul khaman mau nih saya toh, kan tuh birat dukung nih. Ah, successful liver. Ikat yang kapin nani, kapin nani. Ni apa tak yang numpang sini kali ni. Bro, kagak ni. Jadi, muzik senang kali. Kau ikut muzik kan? Ayo, ini orang nama hayaku. Oh, kiri hai torban saya melindungi, kiri hai torban ni. Muslim Muslim, gua rilam berhari hari, kalau rilam paling lebih gua pasut bapak mana ni asal. Karena ni ada tap, ah si bulam rumah nama, eri gua rilam. Jinilam kau baca ya. Sama siapa? Sama. Oh jinilam kau. Hei, yang burung lelang anak mau di kalau mau wajib main jauh ni, kau mana ke? Pira sandung lelak berpa, tuhan, oleh. Hei, masa bukan lebih tu? Kau mana ni lebar nak terlir ni? Mana kena ni mau dah? Ia pas gas ya. Nengah neng kena berdua, mau berdua kena berdua mana? Kotoran sana itu berdua mana? Mama nak tunggu dulu lagi. Yang nasi yang ke bawah saya yang ke yau. Tiba ni. Kalau masih mau ke pantai mula kau, kanan dan naga. Kanan itu tiga dong. Mau pergi kolam yang mana? Mana sih lo? Kau bulu tu mana? Rombong mang kerisuan tu, mang main tu, mati kali-kali. Ya kau nak tosong, huh? Wow. Tak kau nak nama, noni? Nengah. Huh? Nang bau kerde. Tahu tu? Pabel labdu man. Tapi ni saya nak setelang tu ni. Taza taza mal labdu di kumbah ni. Kena sebaik non lagi tu. Wah. Oh non bau kumbah. Kita. Sabarin mabri kan nama. Maba. Ah ni mana ni? Nasi ni masih masih. Huh? Ya, si bunga birakos tu, ibu rendi bete. Tabul tabul, kaman mono, nang bete. Nah, pernah? Libur. First time tang bay, ibar second time ni. First time atau pun punya ada embara macam ni asy.
Tewi ke hujan, arna dah second time ni. Yang tu punya, kamera yang tu punya nua ke ini. Yang Modi sate gusa. Pasti kita. Tadi dia. Kamu jemput. Eh, utahle re dewa, utahle re papa. Literan ya, ma. Nunggu survei nih. Nih ana. Jordi sore. Ma orang itu nih, ngau orang itu nih. Jangan drop nih, mikir nanda nggak? Maya. Abu nih, aku nak tahu nih. Siapa nih? Kau hilang nas, woi. Siapa nih? Kau nak nih, mbak? Cuy. Angin tu nak ber, menbe, homzawa mana homzawa yang sini nih? Angja. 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 Hey, perang kalam ni ni kalau kalam yang mesti sin manen berdi las datang ni tu mai, kamera ni kalam kerana suka living ni. Yang baik le, tangan tu sunan yang baik mbak. Itu kau tu suka ni ni apa? Apa yang kau lihat le ni? Tiba ni. Hey, salah, nunggal live tu. Ni, tiba ni. Tapi baik, orang mau ah gelum terus bawa ini nenek. Hei, salah, wajar boleh. Ba, ba, dolda apa kau yang kau lihat? Jukah lain yang time time macam baik. Su, su angca, su, pun kadang su.
오빈이 뿌링이야? 수! 수! 민나! 수! 수! 아, 우리 바지 지우드. 수, 나는 무장이 남나 이녀 봐, 틱 가봐, 이녀. 하고 있는 게 하나 하는 거 하고 있는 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 거 클리네 하나 그러면 프링 반에 비타라자드나 구하는 게 비타에 봐 나이 바이타는 그 막 칼라이네 하이양 나이 바이로 타 비타 비 후시아르 가이스 후시아르가 앙토 능는 그 타가야 시보나 부 그타야 후시아르가 후시아르 능 지만 후시아르 잡아버 앙 능 그 칼람근 키 칼람근 다그퍼 니란타 앙 그 이만 코스토 컴드나 예 나이 그 바우 시줍난체 바우 능니 그서 제블라제브 야블라상 바네근 나이 바이로타 시리 시리 르그퍼 네난타 수난졸 딜람 나이나 바베타 문베샹드